Okey. So kita akan mulakan dengan tajuk yang pertama, iaitu tajuk kos volume untung. Okey. Apa dia kos volume untung? Okey, kos volume untung ini ialah sebenarnya tajuk pun seram kan dengar. Kos volume untung ni senang je. Sebenarnya apabila kita dalam perniagaan kita nak melihat apabila kita ada transaksi, kita dah boleh mengukur kita punya jualan dan kita boleh mengukur kita punya kos. Kos itu kita beragihkan kepada dua. Sebelum ini kita dah belajar dah, iaitu kita mengagihkan yang mana hasil, iaitu jualan kita, yang mana dipanggil sebagai kos barang dijual, dan juga yang mana satu dipanggil belanja. Okey, tetapi dalam kos volume untung, kita ada buat sedikit perubahan. Jadi ada beberapa perkara yang kita kena ambil maklum. Okey, yang pertama ialah jualan. So, dia panggil jualan ini, dia ada dua aspek. Pertamanya, kita melihat harga seunit. Dia ada tengok, jualan ini dia kita tengok dua benda. Satu, kita tengok kepada harga seunit. Dan at the same time, kita juga kena pastikan berapakah unit yang dijual. Ada dua perkara yang kita kena tengok. Ini ialah jualan. So, kena tengok harga seunit, unit dijual, darab dua ni dapat jualan. Okay. Jadi, maklumat itu sama ada dia bagi dalam bentuk jualan yang ini, ataupun dia bagi dalam bentuk harga seunit, ataupun dia bagi dalam bentuk unit dijual. Dan kita juga kena tengok yang kedua dipanggil kos. Okey. Kos ini ialah dipanggil kos berubah. Sama juga, kos berubah kita kena tengok kos seunit didarabkan dengan of course unit dijual ni, dia sama. Unit yang dijual. Dia sama, maklumat yang sama lah. Berapa banyak yang kita jual, yang itu yang kita kena tengok kos seunit dia. Beza antara jualan dan juga kos berubah, ini kita panggil, ini saya nak bagi ajar terma dulu . Ini kita panggil sebagai, kalau sebelum ini kita belajar, dia untung kasar betul tak? Tetapi untung kasar ialah jualan tolak kos barang dijual. Kos barang dijual ini, dia ada juga, dia tak sama . Kos berubah bukan kos barang dijual, dia agak berbeza. Kos berubah ni, apa definition dia ialah kos yang berubah secara langsung apabila unit jualan di berubah. Contoh ialah kos berubah ni contohnya kita punya komisen jualan. Okey, contoh komisen jualan. Yang ini ialah kos berubah. Apa lagi? Kos inventory, kos yang kita beli barang tu kita nak jual kan. Jadi itu ialah kos bila barang dijual, maknanya dia jadi jualan kan. Tetapi dia ada kos tu, ingat tak KBDJ yang kita kira tu. KBDJ yang kos berubah inventory kita tu. Itu kos berubah. So kos berubah ni dia mesti secara langsung berubah apabila jualan kita berubah. Kalau jualan dia banyak, kos pun jadi banyak. Jualan dia sikit, kos berubah pun akan jadi sikit. Dia akan ikut. Kan? Kalau kita kata margin kita 50%, kan? Kalau kita margin kita 50% kan? Kalau kita jual 1,000, maknanya kos kita ialah 500. Kalau kita jual 2,000. Doktor, minta maaf macam mana, doktor? Ya? Yeah? Yang doktor tulis semua tak nampak, doktor. Tak nampak? Tak nampak dalam ni. Oh, ya ke? Dia tengah pen doktor je, tutak. Okey, sekejap. Pasal aku tak nampak. Semua orang tak nampak ke? Semua orang tak nampak ke? Saya nampak. Nampak je. Saya nampak. Nampak, doktor. Nampak. Ada yang nampak, doktor. Ya, nampak. Ada yang nampak lah. Yang lepas pada bawah tu tak nampak dah. Oh, ya. Yeah. Okey, ni nampak? Saya ulang. Nampak? Nampak. Okey. Okey. Alright.
So maaflah, nanti boleh boleh rujuk kepada kita punya apa, yang ini baru peringkat awal eh. So saya ulang eh. So maknanya kos berubah ni dia akan ikut jualan kita. Kalau jualan 1000, katakan kita punya margin ialah 50% eh. Maknanya kos kita ialah 500. Kalau misalnya jual 2000, maknanya kita punya kos 1000. Dia sama. Dia ikut dia yang mana jualan. Kalau jualan meningkat, kos meningkat. Ha, macam tu. Okey, itu yang dimaksudkan dengan kos berubah. Perbezaan antara jualan dengan kos berubah, kita panggil dia sebagai margin. Tukar warna merah sikit lah. Margin sumbangan. Okey, ha, ini ialah margin sumbangan. Okey, margin sumbangan juga diukur dalam dua bentuk. Satu ialah margin sumbangan seunit. Kita kena tahu juga harga seunit. Dan kita kena tahu unit dijual. Ha, ini ialah dua perkara yang mesti kita cari supaya kita boleh dapat mengira cost volume untung. Apa cost volume untung? Nanti saya tambah lagi sikit cost volume untung ni apa tujuan asal cost volume untung. Dan selain daripada itu, kita juga kena ambil tahu berkenaan dengan satu lagi yang dipanggilkan kos berubah, dia punya ni lah kos tetap. Apa maksud kos tetap? Kos tetap ini dia tak ada unit seunit ataupun dijual. Kos tetap dia dalam bentuk satu saja, iaitu jumlah. Jumlah saja. Kenapa kita kata jumlah? Kos tetap ini dia tidak berubah mengikut jualan atau mengikut kos berubah. Jumlah tetap ini ialah maksudnya, kos tetap ini maksudnya bila kita buat bisnes, bisnes jalan ke, bisnes tak jalan ke, jualan ada ke, jualan tak ada ke, kos tetap tetap kena charge. Apa contoh-contoh dia kos tetap yang kena bergerak? Saya nak tanya dulu, kos elektrik atau elektrik. Elektrik ni kalau bisnes kita terus berjalan, adakah elektrik kita akan berkurang? Contohnya dalam kedai kita. Duduk dalam tak. Kedai kita ni. Tak, dia kita buka ini. Kita buka kedai kan? Kos elektrik ini adakah dia kos tetap ataupun kos berubah? Kos tetap. Ya, iyalah. Kos elektrik berubah. Tidak berubah. Dia kalau kita bayangkan ini dia tengok perniagaan. Tetapi ingat cost volume untung dikira khas untuk trading. Bukannya manufacturing. Ada beza dua tu. Perkilangan elektrik mungkin dia akan jadi cost berubah. Sebab dia akan bagi dua. Ingat tak kita dulu belajar masa cost utility tu. Untuk kilang kita asing, untuk office kita asing. Untuk ni Kalau kita jadi macam kita duduk kedai kedai runcit contohnya. Duduk dalam kedai runcit, kita on kita on semua kita punya elektrik untuk kita punya kedai. Pelanggan tak datang untuk beli, elektrik tetap kena charge. Itu kita panggil kos tetap. Itu pasal kadang-kadang kalau kita tengok bila dia punya perniagaan itu orang tak begitu ramai, kadang-kadang kita tengok kedai runcit kita tu pakai kipas eh. Dia tak boleh pakai aircon. Sebabnya dia tak mampu lagi nak cover kos tetap dia tu. Okay, kos tetap, elektrik, kos tetap. Okay, cuma mungkin telefon dia akan jadi kos yang boleh kita kategorikan sebagai kos berubah. Sebab telefon ni dia bila jualan meningkat, telefon pun makin tinggi kan. Kalau tak ada, dia diam. Okay, yang itu kita boleh kita tengok dalam case by case. Antara yang kos tetap lagi ialah sewaan bangunan ataupun sewaan premis kedai. Okey, itu ialah tetap. Walaupun tak berniaga, tak jalan, bayar tetap kena bayar. Itu ialah kos tetap. Boleh faham eh? Itu maksud kos tetap? Okey, itu ialah maksud kos tetap. So yang ini kita ialah terma-terma yang kita kena belajar. Tak banyak. Itu saja terma-terma yang kita belajar pada pagi ni untuk kita tengok kos volume untung. Okey, habis yang tu. Sekejap eh. Okey, kita habis kos volume untung berkenaan dengan terma. Sekarang saya nak rujuk kepada formula.
Okey, daripada kos volume untung yang kita belajar ni, so sekarang ni saya akan bagi tahu apakah maksud kos volume untung itu. Sebenarnya kos volume untung ini kita hendak mencari balik modal, iaitu titik pulang modal. Dipanggil titik pulang modal. Break even. Orang putih cakap break even. Okey, titik pulang modal ataupun kalau singkatannya selepas ini saya akan biasa gunakan TPM, bukan Timbalan Perdana Menteri. TPM ialah titik pulang modal. Okey, maksud titik pulang modal ialah apabila kita berniaga, kita kena tahu berapa unit yang seharusnya kita jual supaya kita sekurang-kurangnya balik modal. Maksud balik modal itu ialah kita boleh cover kos-kos kita. Kos tetap boleh cover, kos berubah pun boleh cover. Yang itu penting untuk kita berniaga. Sekurang-kurangnya kita punya perniagaan tu sebenarnya biasanya gaji kita dah masuk dalam kos tetap. Kerja ke tak ada bisnes ke tak ada bisnes, kita kena dibayar gaji. Jadi sekurang-kurangnya kita boleh survive. Perniagaan kita boleh survive. Gaji boleh jalan, semua boleh bergerak balik modal. Okay, ini yang berlaku dalam kita punya pandemik apabila kita dalam COVID ni. Banyak perniagaan dia ialah in a survival mode. Maknanya janji balik titik pulang modal ada. Dia boleh cover kos berubah, dia boleh cover kos tetap. Ada bisnes yang tidak boleh survive. Ha, yang itu yang kita risaukan. Okey, apa formula dia? Formula dia ialah untuk cari titik pulang modal ini, dia ada dua. Iaitu kita kena tengok dalam bentuk unit. Kita nak tengok berapa unit yang harus kita jual supaya kita boleh balik modal. Formulanya ialah kos tetap bahagikan dengan apa, margin sumbangan ni saya buat MS . MS boleh faham . MS ialah margin sumbangan. Di atas ni yang saya cakap tadi tu kan, margin sumbangan ni. Okey, margin sumbangan se unit dalam bentuk harga dalam bentuk RM. Okey, dalam bentuk RM. Jadi kos tetap bahagi margin se unit dalam bentuk RM, kita akan beroleh unit yang harus kita jual supaya kita boleh dapat balik modal. Tapi kalau kita nak dalam bentuk ringgit Malaysia, maknanya berapa ringgit Malaysia yang harus kita dapat supaya kita boleh balik modal. Kalau dalam bentuk ringgit Malaysia, dia punya formula masih sama juga sebenarnya. Kos tetap, cuma kita kena bahagikan dengan peratus margin sumbangan. Okey, peratus margin sumbangan. Okey, boleh nampak . Ini ialah formula. Okey, so formula ni kena ada dalam fikiran kita dulu. Baru kita boleh selesaikan. Jadi, itu sahaja yang kita akan belajar sebenarnya. Taklah begitu banyak. Cuma kita akan tengok dia punya soalan nanti, dia akan renyah. Macam-macam dia akan minta. Okey, dan kita akan ada tambahan-tambahan daripada formula asal ini. Okey, so kita akan teruskan . Saya akan teruskan. Okey, so kita tengok kepada latihan yang saya telah kongsikan di dalam WhatsApp dan juga saya kongsikan di dalam kita punya learning page. Kita punya UUM online learning . So kita dah, saya dah sharekan, you all boleh tengok. Kita akan belajar, saya buat di situ ialah pada pertemuan yang terakhir, latihan 4, LDK 4, LDK 5 dan LDK 6. Dan kita mulakan dengan LDK 6 sebenarnya. LDK 6 ini ialah saya bagi tajuk ialah cost volume untung. Okey, ini buat penyelesaian masalah. So, saya tak ajar mengikut modul, saya lebih suka mengajar mengikut soalan yang komprehensif supaya kita tahu nak gunakan semua formula ini dan tengok maklumat apa yang perlu kita lihat di dalam soalan yang kompleks. Okey. So saya akan mulakan dengan LDK 6 . LDK 6 ini ialah cost volume untung.
Okey, ini ialah contoh soalan yang sebenar. Jadi saya akan rujuk kepada soalan ini. Soalan Kyoto Electronics yang Berhad. Kita baca dulu sama-sama. Mengeluarkan Walkman yang mana kumpulan sasarannya adalah di kalangan remaja. Tahun lepas, Kyoto Electronics yang Berhad telah menjual sebanyak 25,000 unit Walkman pada harga RM50 bagi setiap unit. Okay, supaya saya boleh buat conteng-conteng sikit. Okay, so yang pertama sekali ialah kita tengok dia nampak tak? Jadi tadi ingat tak formula kita, bila kita nak tengok harga jualan, kita kena tengok apa yang pertama? Harga seunit dia dan juga harga yang dijual. Maklumat tu ada tak? Ada. Okey, tetapi diteruskan dengan satu ayat, sebanyak 1.05 juta kos telah dilibatkan, yang mana 300,000 daripadanya adalah kos tetap. Jadi kita kena buat nota kat tepi tu. Pertama sekali ialah harga jualan. So harga jualan kita ialah RM50. Unit jualan kita ialah berapa? 25,000 unit. Ini buat nota lah, nota kat tepi. Supaya kita boleh refresh balik. Kos tetap ada? Kos tetap ada. Kos tetap berapa? RM300,000. Kos berubah? Kos berubah. Tidak dinyatakan di sini kos berubah. Tetapi apa yang dinyatakan cuma jumlah kos 1.05 juta. Kos tetap RM300,000. So, apa yang kita boleh dapat daripada sini? Maknanya kita tahu kos berubah kita ialah harga jualan, tolakkan dulu kan kita punya, sorry, kos, keseluruhan kos, tolakkan dengan RM300,000. So, 1050 juta tolakkan dengan 300,000, kita akan dapat 750,000. Ini ialah kos berubah. Okay, yang ini saya ringkaskan. Kos berubah ni dalam bentuk jenis kos berubah. So, 750,000 kos berubah. Okay. Boleh nampak tak? Ini matematik tau. Ini belajar matematik. Kalau kos berubah kita ialah RM750,000, agak-agak tahu tak seunit dia berapa? Kos berubah seunit dia berapa? Siapa boleh dapat jawapan? Doktor tak nampak tulisan doktor. Seorang saja ke semua orang? Tak nampak juga doktor. Saya nampak. Semua orang tak nampak? Saya nampak. Tak nampak. Saya nampak. Ada yang nampak. Nampak eh? Okey, saya nak tahu berapa orang je yang tak nampak. Ada boleh sebut ada saya nak kira dulu. Tak nampak doktor. Tak nampak eh? Ai perlu lah pasal semua orang tak nampak. Saya tak nampak. Tak nampak eh? Aku tak nampak angkat tangan. Tak nampak ni, saya nak kena buat survey pula. Saya nampak doktor. Okey. Betul. Siapa boleh tak nampak? Berapa orang yang angkat tangan, cuba tekan raise hand siapa yang tak nampak tadi. Saiful Azam tak nampak. Ya. Yeah. Betul. Betul. Tak nampak doktor. Oh, Bu Yen tak nampak, Bu Yen? Tak nampak dah. Aduh. Tapi tadi saya ajar tu semua tak nampak eh. Okey, Nurul Amira pun tak nampak eh. Ada yang nampak. Yang tu je, yang jualan. Jualan tadi nampak eh. Pasal tu tak nampak. Dia kadang-kadang siapa yang tak nampak tu, dia biasanya dia punya bandwidth kat situ dia lemah. Jadi dia tutup. Supaya kita dia boleh dengar suara.
Yang itu kemungkinan juga. Saya pernah ada dalam tu, saya pasal apa saya seorang je tak boleh nampak video. Semua orang boleh nampak, rupanya saya berada di tempat yang tak ada line. Okay, saya share semula. Hopefully semua orang boleh nampak. Kalau tak boleh nampak nanti terpaksalah you tengok video ni. Saya tak mau ada terganggu lama sangat supaya kita boleh teruskan. Saya takut nanti kita tak dapat nak habiskan. Okay, so siapa yang nampak ni boleh tolong kira tak? Kalau nampak RM750,000, ada kos berubah, boleh tak kita dapatkan macam mana nak kira? Bahagi okay, dengan kuantiti. Ha? Ha, itulah saya nak tengok macam mana you all kira. Boleh dapat tak unit? Siapa boleh dapat berapa ringgit? 30. 30. 30. 30 seunit. Hebat. Okey. So maknanya cakaplah tu. Ada yang cakap, ada yang tak nampak. Kenapa macam mana nak kira ni kan? Kadang-kadang dia kalau kita ni ada kita jarang kita ada masalah sikit dengan matematik kita, dia akan susah sikit kita nak nampak. Okey, tak apa. Inilah dipanggil training. Okay, so kita mulakan tadi dengan jualan. Okay, jualan kita dapat berapa ringgit tadi? RM25 kalikan dengan RM25,000. So kita dapat jualan kita ialah RM1,250. Okay, selepas itu kita tengok kos berubah. Bukan 50 ke doktor? Eh sorry, RM50. Saya tulis RM25 tadi eh. Sorry silap. RM50. RM25,000. Okey, RM50. So kos berubah ni macam mana nak cari? So kos berubah tadi kita dah kira kan. Kos berubah kita ialah RM750,000. So siapa yang tak boleh kira, dia boleh tengok eh. Kalaulah kita punya RM50 ataupun macam mana cara kita nak kira dia punya matematik dia. RM50 ialah RM1,250. Kalau RM750,000 berapa? Boleh tak? Begitu tak kira? You all kira macam mana? Dia matematik ni mana-mana pun boleh tanya. So berapakah kita punya kos? Boleh faham? Ini saya punya orang-orang lama punya cara kira matematik lah. Okay. Jadi cara nak kira ialah RM750,000 bahagikan dengan RM1,250. Dia terbalikkan ini. Kalikan dengan 50. So boleh kira 750 bahagikan dengan 1,250 darabkan dengan 50. So kita dapat RM30. So di sini kita boleh ulang lah. RM30 kalikan dengan RM25,000. So kita dapat RM750,000. So daripada sini barulah kita boleh dapat, pertama sekali kita boleh dapat 1,250 tolak 750, kita akan dapat RM500,000. Yang ini 50 tolak 20 dapat RM20. So margin sumbangan kita ialah RM20. Okay. So saya padam yang bawah ni. Kos tetap dia tak payah cari unit eh. Kos tetap terus dia tulis kat sini. Berapa ribu? RM300,000. So kita akan dapat kita punya untung ialah RM200,000. Yang ini ialah untuk pembelajaran saja. Dalam exam you tak payahlah buat semua benda ni. Okey, yang ini saya nak tahu. Inilah kedudukan kita, ini maklumat yang kita ada. Baru kita boleh jawab soalan. Okey, so sekarang ni saya nak jawab soalan. Okay, kita mula jawab soalan. So soalan kita ialah
kita jawab soalan. Kita dah dapat maklumat asal. Kita jangan kalau ni jangan baca semua dulu. Bolehlah nak baca sekali imbas, tapi semua ni memberi kita pening kalau kita baca semua dulu. Sebab kita selesaikan yang mudah-mudah je dulu. Yang tahu tadi kita dah tahu asas dia ialah kita dah tahu, boleh nampak eh? Kita dah tahu harga jualan, kita dah tahu kita punya apa? Kos berubah, dan kita tahu kita punya margin sumbangan, dan kita tahu kita punya kos tetap. Itu asas yang pertama. Kita tengok soalan yang pertama. Kirakan titik pulang modal dalam unit. Dia soal dalam unit sahaja. Tapi saya akan tambah sikit dalam unit dan dalam RM. Okey, dua-dua saya nak buatkan. Yang ini kita belajar, bila belajar kita buat lebih sikit. Okey? Alright, so kita selesaikan soalan yang pertama. So soalan pertama kita ialah soalan A. Dia minta TPM dalam unit. Okay, so TPM unit ialah kita refresh balik kita punya formula. KT ialah kos tetap bahagikan dengan margin sumbangan dalam bentuk ringgit Malaysia. Boleh boleh cari tak? Kos tetap kita berapa? RM300,000. Margin sumbangan kita berapa? RM20,000. So RM300,000 bahagikan dengan RM20,000. Boleh dapat tak jawapan? Tolong kira San. Yang ini nak tahu you all ada duduk dalam ni, so kena tolong kira jap. RM15,000. Berapa? RM15,000 unit. Mudah tak? Mudah. Kenapa dia jadi mudah? Sebab kita dah jelas dengan apa yang kita buat di atas. Itu dalam exam kita kena jelas apa yang kita nak cari. Baru dia mudah. Dan yang kedua ialah untuk kita tahu TPM, ini tak ada dalam soalan. Saya tambah. TPM dalam ringgit Malaysia. Kos tetap bahagi dengan peratus margin sumbangan. Apa maksud peratus margin sumbangan? Maka kat sini kita akan tambah sedikit. Tambah sedikit kolom di sini. Untuk tengok peratus tiap satu ini. Untuk jualan, dia mesti 100%. Mesti 100%. Dia bukan yang lain-lain . Okey, kalau RM50 ialah 100%, RM30 berapa peratus, RM20 berapa peratus? Boleh kira tak? Tolong kira. Ini sangat senang. Kalau RM50 ialah 100%, RM30 itu berapa peratus, RM20 itu berapa peratus? Ini matematik. Boleh? Siapa-siapa bagi tahu? Nampak tak? Namanya? Macam mana nak kira? 60-40 kan? Ya, betul. Macam mana nak kira ni? Kira dia ialah 30, untuk dapatkan 60% ni 30 bahagi 50 tak satu? Ya, 30 bahagikan dengan 50, 30 bahagikan dengan 50, darabkan dengan 100. Ya, benar. 60%. So yang ini tak payah kira lah bawah tu. 100 tolak 60? 40. So kita dah tahu margin sumbangan kita ialah berapa? 40%. So sama juga kes yang ini. Untuk dapatkan dalam ringgit Malaysia, cuma cari peratus dia tadi. RM300,000. Tetapi dalam peratus ini, dia tidak boleh tulis dalam bentuk 40%. Dia kena tulis dalam bentuk 0.4. Boleh faham tak? 40% ialah bersamaan dengan 0.4. Okey, dia kena ditulis dalam bentuk begini. Bukan dalam bentuk peratus yang kita tulis di atas ni. Ini 40% kan? 40% bersamaan 0.4. So, kalau yang ini pun kita akan dapat apa ni? Yang ini saya tak kira. So, kita akan dapat? RM750,000. Nasib baik saya gunakan kereta juga. RM750,000 Malaysia. Meniaga dapat RM750,000 baru kita boleh balik modal. Betul lah logik dia tadi kan.
Mana lebih daripada 750 kosong tu bonus lah, macam tu lah. Ah, yalah, dia akan dapat untung lah. Ini balik modal lah, kos berubah kita. Untuk kos berubah kita eh. Okay. Boleh nampak eh? Okay, so habis yang kita punya yang pertama. So sekarang ni kita akan pergi yang kedua. Soalan yang kedua. Soalan yang kedua. Habis eh? Soalan yang kedua ialah syarikat menetapkan sasaran untung. Nak untung pula RM280,000. Berapakah unit produk yang sepatutnya dijual pada tahun lepas? Ada dua tahun yang berbeza ni. So maknanya ada dalam penceritaan ini ada tambahan kos ke apa benda ni lah. Ini maksud bila dalam peringkat, bukan peringkat lah ni, sepatutnya dia bagi peringkat, nampaklah clear sikit. Okey, dalam maklumat yang kedua ni, maklumat kedua ni dalam usaha syarikat menjadikan kualiti produk ni, syarikat telah bersetuju untuk menukar satu komponen sedia ada berharga RM5 kepada, nampak tak? Bila dia nak tukar komponen RM5 seunit dengan harga ni, maknanya ini ialah dia nak ubah kita punya kos berubah. Okey, maklumat ini dia nak ubah kos berubah kita. Keputusan ini berkuat kuasa pada tahun berikutnya. Tahun berikutnya lah. Tadi ni tahun-tahun ni kita kira macam biasa je. Syarikat juga bersetuju untuk membeli sebuah mesin baru dalam usaha untuk meningkatkan kapasiti pengeluaran. Yang ini yang jadi sakit kepala kalau kita baca. Harga mesin adalah RM36,000 dengan usia guna 6 tahun. Tidak punya nilai sisa. Yang ini dia nak kacau kos tetap. So kos tetap kita, dia bukan kacau melalui harga RM36,000 ni. Dia akan ganggu kita dalam nilai susut nilai dia. Susut nilai kan, susut nilai tu ialah belanja kan. Jadi susut nilai belanja tahunan dia tu akan meningkat. Maknanya daripada RM300,000 dia akan meningkat sikit lah disebabkan susut nilai. Yang ini dia makin kompleks. Itu saya kata at least dua makan dah dapat dah dulu. Okay, yang soalan dua ni pun soalan yang mesti wajib dapat. Sebab soalan senang. Dia masuk soalan yang ketiga. Soalan yang dia mula macam mana nak cari balik. Sini susah. Soalan tiga susah. Dia susah. Jadi kita kena buat. Jadi takut-takut soalan tiga ni yang kita tak boleh jawab. Jadi soalan satu, soalan dua mesti boleh jawab sebab senang. Jangan tinggal. Okay. So kita jawab soalan dua. Ingat lah RM280,000. Senang sangat. Okay. Yang B, kita nak dapat untung apa? Nak dapat untung RM280,000 betul tak? Nak dapat untung RM280,000. So apa formula dia ialah untung RM280,000, kalau nak dapat untung RM280,000 untuk balik modal kita kena buat kos tetap yang baru, iaitu formula dia sama eh. Sama juga. Kos tetap tapi kena tambah dengan untung yang kita nak. Ini untung yang kita nak. Bahagikan dengan, dia nak minta unit saja kan. Kalau minta unit, kita bahagi dengan yang dalam RM. So, kos tetap kita ialah RM300,000. Tambahkan dengan untung yang kita nak, RM280,000. Bahagikan dengan RM20. Majin semangat. Dapat berapa ribu unit? Tolong kira. 300, yang ni saya pun tak kira. 300 tambah 180 bagi 20. Boleh dapat? 29,000. 29,000. 29,000. 29,000. Senang ke tak? Susah ke senang? Senang saja. Hanya tambah saja 25,000 dapat jawapan. Okay? Boleh? Teruskan. Okay, habis yang B. Okay, habis yang B and then kita akan pergi kepada soalan C. Okay, soalan C baru dia rumit sikit eh. Soalan C. Okay, soalan C. Apa soalan C? Soalan C minta, yang ketiga eh, bukan C. Saya ingat ABC tadi. Saya betulkan. Ketiga eh. Andaikan syarikat bersetuju untuk mengekalkan harga jualan dan melaksanakan perubahan yang dicadangkan. Nah, perubahan tu apa? Perubahan ni lah. Dia nak tukar komponen RM5 kepada RM9. Lepas tu
Kirakan bilangan unit yang harus dijual untuk mencapai titik pulang modal pada bilangan unit. Dia nak unit juga eh. Yang harus dijual pada titik pulang modal pada tahun hadapan. Yang ini kita kena tengok. So pertama perubahan ialah RM5 seunit kepada RM9. Yang satu lagi ialah 36,000 mesin ada 6 tahun. So kita kira dulu. Okey, so saya ubah sikit eh. Sorry, ini bukan ni, dia ialah nombor 2. Okey. Yang ni ini ialah nombor 1. Okey. So yang tiga. Yang ketiga guna syok belajar ni kita boleh pakai warna-warni. Okey, yang ketiga. Okey, yang ketiga ialah dia nak tengok dulu. Pertama sekali dia kata dia nak tukar satu komponen itu daripada RM5 kepada RM9 untuk kos. Jadi kos kita, dulu kos kita ialah RM30 betul tak? RM30. Kita kena tambahkan dengan perubahan ini. Maknanya kita kena macam mana nak tambah ni? RM30, tolakkan dulu RM5, kita buang dulu komponen yang lama tu. Kita tambahkan dengan komponen yang baru. Ini matematik biasa je. 30 tolak 5 tambah 9. So dapat RM34. Now kita ada kena cari margin sumbangan yang baru. So harga jualan masih RM50. Tolakkan dengan kos mana ya. Ni jual. Ini ialah kos berubah. Tanda tiga segi ni ialah kos berubah. Berubah maksudnya. Pembeli ubah kan ni banyak. Ni ubah. So jualan RM50. Yang kos berubah. Yang baru ialah RM34. So kita ada satu margin sumbangan yang baru iaitu berapa? Margin sumbangan yang baru ialah RM16. Ini ialah perubahan yang pertama. Tengok perubahan yang kedua. Perubahan yang kedua ialah dia cakap ada ambil mesin. Mesin itu harganya RM36,000 tetapi RM36,000 ini ialah kita punya aset tetap. Tak ada kena mengena dengan kos tetap kita. So apa yang mengganggu kos tetap kita ialah susut nilai. Dia kata daripada beli mesin tersebut, dia kena guna 6 tahun dan tak ada nilai sisa. So kita kena bahagi RM36,000 bahagikan dengan 6, kita dapat RM6,000. RM6,000 ini yang akan ganggu kos tetap kita. Kenapa? RM6,000 ini ialah kita punya susut nilai. So susut nilai ini ialah bangunan. Apabila bangunan, belanja bangunan. Belanja bangunan ini jualan ada ke, jualan tak ada ke, dia tetap akan disusut nilai. Maka kita punya kos tetap juga akan berubah. Daripada RM300,000 kena tambah lagi RM6,000. So kita akan dapat nilai yang baru RM306,000. So masukkan balik dalam formula. Kos tetap bahagikan dengan margin sumbangan yang RM. Okey. Kos tetap yang baru RM306,000. Bahagikan dengan margin sumbangan yang baru RM16. Maka kita akan dapat. Ini saya tak kira. RM306 bahagikan dengan RM16. So kita dapat unit yang baru iaitu RM19,000. 125. Adakah susah? Bila dah dapat dia tak susah. Tetapi untuk digest maklumat yang di atas ini, yang ini kita perlukan sedikit analytical analysis dalam kita punya fikiran. Yang ini yang menjadikan dia agak susah. Itu saja. Okey. Dia waktu sekarang ni bila nampak saya buat, dia nampak macam taklah susah sangat kan? Tetap sebab saya dah malam tadi saya dah proses lah. Kalau saya nak jawab secara sendiri pun mungkin saya ambil masa. Okey, tapi malam tadi saya dah proses beberapa minit, dia lambat lah. Saya nak selesaikan malam tadi dia cepat je sebab saya tak payah tulis panjang-panjang kan. Saya tulis conteng-conteng je. Yang hari ni bila saya mengajar, dia akan ambil masa yang panjang sikit sebab saya nak bagi you all faham sama. Saya terpaksa ulang formula.
Saya terus tulis semula beberapa perkara, saya terus tulis semula. Okey. Soalan yang keempat. Okey, kita terus kepada soalan yang keempat. Apa yang soalan empat nak? Soalan yang keempat, dia nak andaikan syarikat bersetuju untuk mengekalkan harga jualan dan melaksanakan perubahan yang dicadangkan. Andaikan syarikat bersetuju, saya tak buat soalan ni, sorry. Malam tadi saya lepas padahal cepat 45 minit. Okey, andaikan syarikat bersetuju untuk mengekalkan harga jualan dan melaksanakan perubahan yang dicadangkan, berapakah bilangan unit yang harus dijual untuk memperolehi keuntungan yang sama seperti tahun lepas? Okey, dia nak untung sama. So, balik pada kita punya perubahan dibuat dan nak untung sama. Ingat tak kita peringkat awal tadi? Okey, yang ini kita dah kira untung kita. Mana pula dia pergi nilai-nilai ni. Okey. So, hilang kat sini. 1,250, 750, 500,000, 300,000, 200,000. Untung asal ialah berapa? Nak 200,000. Ha, maka bila kita dah dapat asas kita, buat soalan apa pun dia jadi senang. Okey. So, kita tahu untung yang kita awal tahun yang kita dapat ialah 200,000 untung. So sekarang selepas perubahan, kita ada sama juga formula dia. Saya ulang balik formula. Kos tetap tambahkan dengan untung. Yang ini ialah tanda untung. Ringkas untung. Bahagikan dengan margin sumbangan dalam bentuk RM. Okey, kena ingat Kos tetap kita dah berubah kepada yang baru, iaitu RM306,000. Nakkan untung RM200,000. Lepas tu kita nakkan kita punya margin sumbangan yang baru ialah RM16. Maka kita akan dapat unit yang baru. Okey, yang ini pun saya tak kira malam tadi. So kena kira balik. 306 tambah dengan 200. Kita dapat 506. 506 bahagikan dengan 16. Kita dapat 31,625 unit. Baru kita akan dapat titik pulang modal untuk perubahan yang telah berlaku dan untung yang sama. Okey. Susah ke? Dia tak susah. Tetapi akan jadi susah apabila kita tak dapat nak capture maklumat mana yang harus kita tengok. Dia jadi susah balik. Okey. So tak apa. Nanti minta ulang kaji semula. Maka kita akan boleh tengoklah semua yang kita buat pada ni. Okey, seterusnya. Soalan seterusnya yang terakhirlah. Okey, yang kelima. Oh, yang ni soalan teori. Okey, tak apalah. Kita baca. Pada tahun 2020, syarikat telah mengalami kerugian kerana kemerosotan permintaan bagi workman akibat daripada evolusi teknologi, di mana remaja kini hanya mendengar lagu dari telefon bimbit mereka. Sebagai pengurus, nyatakan dua cara bagaimana anda dapat mengatasi masalah ini. Allah, ini ialah basic thing lah. Kita kena fikir, kalau orang dah tak minta kita punya workman, agak-agak kalau you dalam bisnes, you nak keluarkan tak bisnes workman tu? Tak. So apa kita punya cadangan? Hentikan pengeluaran, betul tak? Hentikan pengeluaran dan venture kepada yang baru, yang macam diorang buat sekarang ni lah. Kan? Kita keluarkan dalam bentuk yang ringtone ke. Ini yang berlaku dalam ni dulu zaman-zaman, tak tahu you all ni zaman Walkman ke tak. Saya rasa macam pernah rasa. Zaman-zaman saya dulu zaman Walkman, kalau dapat letak kat pinggang Walkman tu kira A. Kan? Hentikan pengeluaran. Ataupun yang mana yang ada, kita jual lelong, betul tak? Jual stok secara lelong. Contohnya kita jual stok murah-murah. Daripada jual RM50, kita jual RM30.
at least kurang-kurangnya kita boleh bolehlah jual laku untuk harga kos kan, kos rubah kita. Jual stok secara lelong contohnya. Ataupun dan pada masa sama kita berinovasi, cari produk baru kan, buat produk baru. Ini semua logik saja. Tak payah belajar pun tak apa, kita boleh agak-agak. Jadi jawapan boleh agak-agak saja. Dah kalau workman pasaran tak minta, apa kita kena buat? Itu je. Okay, ha, itu saya bagi contoh je lah. Cukup lah. Ha, nanti boleh fikir yang lain. Alright, kita habis yang ini. Sekarang 9.23. Kita akan berehat dalam 7 minit boleh? Okay, doktor. Boleh. Kita berehat sekejap masing-masing. Saya pun nak rehat. Saya post kita.